Kish yang pandai bersiul tak? Pandai? Daripada bulan 7 atau bulan 8 tahun lepas sampai semalam ada satu lagu sentiasa menjadi siulan aku yang aku tak boleh nak siulkan semula musim depan. Lagu apa? Oh, lagu Europa League. Mantap. Aku je selit satu cerita. Dah jam 6 lu hantar aku pas recorder test. Aku tak reti main recorder. Pendidikan muzik. Aku tak reti main recorder. Dalam waktu ujian, cikgu aku tutup mata nak dengar. Cari note. Aku letak recorder keluar mulut, aku bersiul, aku pas. Bola itu live minggu ni, jom. Tiada lagi. Tiada lagi. Sepatutnya dia... Yang tu tak ada, yang ni pun tak ada. Ya, aku ingatkan kita nak ganti dengan yang tu. Rupanya dua-dua tak ada. Rupanya dua-dua pun tak ada. Macam mana lagu tema Carabao Cup? Kita akan simpan benda tu, Faiz. Of course, we will talk about Europa League final yang berlangsung awal pagi tadi. Kita takkan lari daripada perkara tersebut. Banyak yang sebenarnya kita nak borak. Actually, benda tu akan mengambil majoriti diskusi kita hari ini. Baik, rasa. Tetapi sebelum itu, ejen Permang, Faiz. Ejen Permang saya datang daripada Pantai Timur, tepatnya di Kelantan. Lama kan kita tak membicarakan tentang Kelantan di bulan itulah. Abeya. Paling-paling pun pasal Abeya je. Abeya je yang paling positif pun yang keluar daripada Kota Baru sepanjang beberapa tahun kebelakangan ini. Tetapi ada pergerakan, Kish. Pergerakan yang... Saya pantang dengan perkataan pergerakan ni. Macam ni, Kish. Kita ni dah tengok, mendalami, merasai Liga Malaysia ni sekian lama. Saya dan awak sejak bangku sekolah rendah lagi. Ya. Jadi kalau ada sebarang pergerakan ataupun sebarang intention, niat yang ditunjukkan oleh mana-mana pihak berserta dengan tindakan, action yang dilakukan selepas itu, following up pergerakan tersebut, kita dah boleh nampak dah. Satu dua pergerakan kita boleh nampak dah. Ini legit ataupun tak legit. Kita bukan boleh nampak, kita dah boleh rasa. And 9 times out of 10, perkara tu akan tepat. Tapi di Kelantan, pergerakan dia membabitkan nama-nama yang boleh menyedapkan hati penyokong-penyokong bola sepak Kelantan. Kelantan mengalami satu kejatuhan yang agak serius dan satu kejatuhan yang agak menyedihkan sepanjang 5 ke 10 tahun kebelakangan ini, selepas menjadi salah satu negeri dengan fanbase ataupun dengan sokongan terhadap sukan bola sepak yang terbaik di Malaysia. Mereka hilang daripada radar. Tapi pergerakan ini membabitkan Supremo lama mereka. Supremo yang menjadi sandaran mereka satu ketika dulu. Supremo yang menjadi sandaran mereka ketika kali terakhir mereka mengecapi sebarang kejuaraan ataupun sebarang makna di dalam perjuangan mereka di Liga Domestik. Supremo tersebut adalah Tan Sri Anwar Musa. Jadi siapa yang mengenali Tan Sri Anwar Musa, saya tak mengenali Tan Sri Anwar Musa secara peribadi, tetapi track record dia kita dah tahulah dalam bola sepak ni macam mana. Pergerakan ini saya pantau mainly source dia memang source yang sangat akademik, iaitu Facebook beliau. Tapi kalau saya ni berteman dengan Tan Sri Anwar Musa di Facebook ni bukan setahun dua, Kish. Daripada saya tahun pertama degree lagi saya rasa saya dah berteman dengan dia. Jadi saya dah tahu pergerakan dia tu, arah dia ke mana. Daripada zaman dia di parti ini, menubuhkan parti ini, sekarang di parti ini saya ikut. Pergerakan ini boleh dikatakan untuk rakyat-rakyat Kelantan memang exciting. Kelantan punya animo dalam bola sepak ni dalam 1 bulan terakhir ni dikejutkan dengan himpunan penyokong di Stadium Muhammad Keempat menyaksikan bekas pemain mereka. Jadi dibuktikan oleh bekas pemain Kelantan yang pernah mengecapi kejuaraan bersama-sama dengan Kelantan bahawa bola sepak masih belum mati di Kelantan. Kalau ikut persembahan pasukan, Kish, dalam 2-3 tahun kebelakangan ini, mereka sentiasa menjadi pasukan belasahan
Jadi bila jadi pasukan belasahan ni tidak ada orang yang berminat untuk menonton mereka, terutamanya penyokong-penyokong mereka. Ramai yang menjangkakan ataupun ramai yang merasakan bola sepak sudah pun mendekati kematian di Kelantan, tetapi dengan semangat yang ditunjukkan oleh penyokong, dia seolah-olah memberikan isyarat bahawa apa yang mereka perlukan adalah perubahan dan hanyalah satu struktur yang boleh mereka banggakan. Dan di sini aku tak tahu apa janji ataupun apa perencanaan seterusnya. Yang aku boleh nampak hanyalah pergerakan, tapi perencanaan secara matang, perencanaan secara detail tu aku tak tahulah apa yang Tan Sri Anwar Musa nak lakukan. Tetapi it looks like Kish, the Supremo is back, and that means Kelantan is going to be back in domestic league. Sejujurnya, bola sepak Malaysia hanya lebih meriah dengan sebuah pasukan Kelantan yang meriah. A good Kelantan team makes for the foundation of a good Malaysian Super League. Dan again, fenomena ataupun landscape bola sepak sekarang dengan 10 tahun lepas, 15 tahun lepas sangat berbeza. Jadi cabaran yang ada untuk Kelantan dan Tan Sri Anwar Musa berbeza dengan apa yang dia hadapi 15 tahun lepas. But kita boleh tunggu dan lihat apa yang bakal berlaku dengan pasukan Kelantan dalam minggu-minggu, bulan-bulan yang akan datang ini menjelang musim baru. Hari ini hari Khamis, kita akan ke udara malam ini. Yes. Kalau anda sedang tengok premier bola itu live di Astro 802 ke Astro Go ke, sebentar tadi di Nadi Arena, saya percaya mereka ada bingkisan khas mengenai perkara ini. Jadi kalau anda nak tengok apa bingkisan yang dibuat oleh rakan-rakan kita di bilik berita, anda boleh tengoklah ke Nadi Arena. Baiklah. Ejen permah aku, Faiz. Silakan. Ejen permah aku adalah di bumi Singapura. Ini adalah minggu yang cukup-cukup ikonik buat bola sepak Singapura kerana buat kali pertama dalam sejarah pasukan domestik mereka layak ke pentas final kejohanan peringkat Asia. Kejohanan yang suatu ketika dahulu pernah dimenangi oleh Johor Darul Takzim pada tahun 2015. Lion City Sailors meletakkan aspirasi dan harapan untuk menjadi pasukan Asia Tenggara kedua untuk memenangi piala tersebut. Final itu menentang pasukan Al-Sharjah dan final tersebut berlangsung di bumi Singapura, which is another special occasion. Stadium Jalan Besar dikatakan artificial turf tu semua tak cukup bagus. National Stadium pula ada konsert Lady Gaga. Jadi venue yang digunakan untuk final ini adalah di Stadium Bishan. Bishan Stadium. Saya pernah ke sana. Pernah sana? Saya pernah ke sana. Diorang buat penambahbaikan, tambah temporary stand apa semua untuk meningkatkan kapasiti stadium dan menghasilkan perlawanan final di situ. And the final, Faiz, was a heartbreaking but an incredible game of football. Lion City Sailors dengan strategi yang lebih bertahan tetapi mampu melakukan serangan-serangan yang berbahaya with the likes of Haris Harun at the back, Bradley Wright at the back, tetapi segalanya tertumpu kepada gandingan-gandingan pemain di bahagian hadapan, khususnya Maxim Lestienne. Mereka meletakkan asakan demi asakan, but it was a very balanced game of football. Al-Sharjah juga menunjukkan kualiti mereka yang tersendiri. Al-Sharjah, by the way, ada Adel Tarak on the bench. On the bench. Streets will never forget on the bench. Dan mereka juga ada Kayo. Kayo adalah penyerang UAE di bahagian hadapan. Mereka juga melakukan serangan demi serangan, but the deadlock was only broken pada minit ke-74. 74, pasukan Al-Sharjah meledak jaringan, meletakkan diri mereka 1-0. Atmosfer dekat Stadium Bishan dah memang luar biasa sebab penyokong-penyokong Singapura dah memang teruja dengan fenomena Lion City Sailors masuk final ni kan. It was an outstanding atmosphere and aku rasa atmosfer tersebut memainkan peranan untuk drive the team in the final minutes of the game. Dan minit ke-92, 2 minutes into injury time, Maxim Lestienne meledak jaringan untuk menyamakan kedudukan 1-1. Faiz, the noise. Kalau hang tengok footage gol tu, the noise yang hang boleh dengar dekat Stadium Bishan lepas jaringan itu dilakukan is unlike noise levels yang aku pernah dengar in any Singapore games before this. It was incredible. Dia macam apa tahu? Dia macam hang empty every bit of emotion yang ada dalam badan hang dah buang. Hang keluarkan melalui sorakan, jeritan yang penuh dengan kegembiraan.
And at that point, diorang ingat, okay, kita dah samakan kedudukan, we can drag this to extra time. Tapi malangnya Faiz, hanya 5 minit kemudian, still in injury time, 90+7, Al-Sharjah meledak jaringan kemenangan dan memenangi perlawanan tersebut 2-1. It was powerful, but at the same time, it was very, very heartbreaking untuk peminat-peminat Sailors, peminat-peminat bola sepak Singapura. Sehari kemudian, aku baca caption panjang yang ditulis oleh Haris Harun dalam Instagram post dia, yang mana dia kata, this is heartbreaking, susah untuk kita nak terima, susah dan sakit untuk kita nak digest. Tetapi di sebalik ini, inilah contoh malam-malam yang bola sepak Singapura layak experience dengan lebih kerap. Dan kita harus bekerja untuk memastikan bahawa pengalaman-pengalaman seperti ini boleh diulangi sekerap mungkin dalam konteks bola sepak Singapura. Aku pantau atmosfera di Bishan Stadium pada malam itu melalui social media kerana aku tak berkesempatan sama sekali untuk menonton perlawanan tersebut secara langsung. Aku ada satu pertanyaan dekat Hang. Dengan kapasiti yang lebih kecil, dengan stadium yang menepati pulau ini, iaitu Singapura, kepadatan penduduk dia, minat ataupun vibe yang dihasilkan oleh penyokong, adakah hang rasa it is about time FA Singapore abandon the idea of the national team playing at National Stadium, walaupun kita tahu National Stadium itu antara stadium yang terbaik di Asia Tenggara pada ketika ini, dan mula untuk memainkan perlawanan-perlawanan antarabangsa di stadium-stadium yang lebih kecil untuk mendapatkan atmosfera yang boleh membawa pemain ke satu tempat yang lebih tinggi secara performance. Sebenarnya Faiz, even in Malaysia, my favourite stadiums are the smaller boutique stadiums yang kapasiti mungkin 10,000, 20,000 ke 15,000, yang bila dia penuh, the noise levels is incredible dan pengalaman tersebut menjadi lebih intimate. Right? Stadium 80,000 orang ni memang best, tapi kena penuh. Kena penuh. If you don't get it full experience, then you don't get the full experience. Then it becomes counterproductive. Sebab hang boleh dengar gema. Bunyi gema tu adalah bunyi yang paling turn off bagi aku dalam menonton bola sepak secara live di stadium kan. So these small boutique stadiums is the way forward, right? Kalau hang ada satu perlawanan yang hang tahu hang boleh sell out 60-70 ribu tiket, sure, you can play it at a bigger stadium. But week in, week out, that's the size that we should be aspiring for. And this is not just Singapore, ini Malaysia juga. Memang national team kita, kadang-kadang kita boleh fill up Bukit Jalil Stadium kan, which is incredible. Which has not happened for a long time. For a while now, it has not happened. Tapi otherwise, kalau hang main dalam stadium yang compact, yang berbunyi kuat, atmosphere dia is incredible, Faiz. So, aku setuju. Of course, Stadium Bishan, penyokong-penyokong Singapura ramai yang dah menggesa untuk mungkin benda-benda yang diorang letak secara temporary itu, why not we consider putting it permanently? Permanently upgrading the capacity, permanently adding more seats. That could help. Sebab jalan besar sekarang ni, don't get me wrong, I love jalan besar stadium, tapi jalan besar, dia ada that one stand je kan. Dia tak ada the opposing stand. Hang bayang kalau hang boleh ada a nice boutique stadium 15K will be enough. 10-15K. Oh, that is perfect. Boleh rujuk kepada Thunder Castle di Buriram, kan? Sentiasa walaupun tak penuh tetapi nampak ada atmosfera tu kerana tak terlalu besar dan ada track di tepi tu. Setuju. Mungkin pasukan kebangsaan, aku tahu subject to kualiti padang, kualiti rumput, tetapi kalau national team main di stadium-stadium seperti Stadium Ceras, which they are going to lawan Cape Verde, lawan Cape Verde nanti saya akan buat perlawanan tersebut. Mungkin lebih menggalakkan suasana yang lebih membantu prestasi pemain-pemain. Setuju. Baiklah, itu ejen permainan kita untuk kali ini. Kita nak berehat sebentar. We'll take a quick break. Selepas ini, of course, we will talk the elephant in the room. The elephant in the room. Europa League Final. Jangan ke mana-mana. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Right. Sebelum anda bermula, saya nak tanya anda, bila kali terakhir anda rasa begitu berat untuk nyalakan enjin daripada rumah, datang ke studio dan melengkapkan proses rakaman Bola Itu Live? Bila kali terakhir paling berat? Kali terakhir bila MU kalah 7-0 dengan Liverpool. That was very hard. That was very hard to want to come and talk about it. Sebab dia
Yelah, berat. Hari ini aku rasa seperti itu sedikit. Pagi tadi bila start kereta macam we've got to go and talk about it. Tapi we can't run away from it. We have to talk about it. Kerana tanggungjawab kita bukan untuk membicarakan kekalahan Manchester United saja. Tanggungjawab kita adalah untuk membicarakan kemenangan Spurs. Untuk membincangkan memori-memori positif yang terhasil untuk individu-individu luar biasa daripada Spurs. Yeah. So, of course, Europa League final, Tottenham Hotspur menewaskan Manchester United 1-0, jaringan tunggal daripada Brennan Johnson ataupun maybe own goal daripada Luke Shaw. Itu satu-satunya gol yang membezakan kedua-dua pasukan, dan Spurs akhirnya selepas kemarau piala 17 tahun, mereka memenangi piala. Dan aku rasa ini kali pertama mereka memenangi piala di Eropah sejak 1980 lebih. And the last time they won the UEFA Cup, Ardiles ada. Bukan setakat tu, Gary Stevens ada. Gary Stevens yang Presiden di Studio Astro. Presiden Pandit. Yes, dia sebahagian daripada skuad yang memenangi UEFA Cup pada mid-1980s bersama dengan Spurs. Yang last dia menang 2008 tu League Cup kan? 2008 Siapakah manager mereka pada ketika itu? Juande Ramos ke? Juande Ramos. Aku rasa Juande Ramos kan? Sebab tu aku tanya, sebab Juande Ramos pun tak lama sangat. I think it's Juande Ramos. Correct me if I'm wrong. So, bukan. Cadangan aku hari ini, Faiz, adalah sebelum kita nak membicarakan Manchester United, aku nak kita start by talking about Spurs. Because we have to talk about Spurs. Yeah. Pasukan yang seringkali dimaki, seringkali dicaci, dikatakan tidak memiliki DNA yang diperlukan untuk mengecapi kejayaan piala di domestik ataupun di antarabangsa, yang di bawah Jose Mourinho layak ke final League Cup tetapi dia dipecat satu game sebelum final. Di bawah Antonio Conte tidak memenangi apa-apa. Di bawah Mauricio Pochettino masuk ke final Champions League tetapi tewas. Banyak yang telah Spurs lalui in the last 17 years sejak near misses sejak kemenangan League Cup pada tahun 2008 itu. Banyak yang telah mereka lalui. Dan 2 tahun lepas yang dibawa masuk untuk mengubah nasib mereka adalah Ange Postecoglou. Dan dia juga dipandang rendah, dicaci, dimaki, dikatakan tidak cukup bagus, dikatakan tidak cukup pragmatik, tetapi akhirnya dia yang menjadi individu yang membantu Tottenham Hotspur memenangi Europa League Faiz. Tottenham Hotspur adalah seteru Manchester United musim ini dalam konteks pasukan yang paling mengecewakan daripada England. Mereka di tangga ke-17 sedang Manchester United di tangga ke-16. Dan league form mereka tidaklah dibangga-banggakan sama seperti Manchester United juga. Dan approach terhadap tournament ini, Europa League, adalah sama seperti apa yang dilakukan oleh Manchester United. Walaupun Spurs sememangnya tidak berupaya untuk meletakkan diri mereka di posisi yang baik untuk memenangi apa-apa perlawanan Liga sepanjang mungkin 6 ataupun 7 bulan lepas, disebabkan banyak faktor. Kita akan dalami faktor tersebut selepas ini. Tetapi di Eropah, mereka sangat pragmatik. Mereka adalah pasukan yang lain daripada bermain di Premier League. Seperti mana yang kita selalu dengar kritik yang Spurs terima daripada semua pandit ataupun jurnalis di luar sana, bahawa mereka sangat naif ketika bermain di Premier League. Tetapi kenaifan mereka di Premier League ini tidak dibawa ke Europa League. Kita boleh buktikan dengan beberapa persembahan yang luar biasa di Frankfurt away, di Bodo Glimt away dan juga di Bilbao final pada malam semalam. Ramai yang mengatakan bahawa kan mereka selalu bermain all those silly passes dalam box mereka, dan mereka akhirnya found out dan tidak ada jalan keluar, dan akhirnya pasukan lawan menjaringkan gol. Selalunya gol-gol yang mereka concede di Premier League kan sama pattern dia. Pasukan hanya perlu counter press mereka high up the pitch, get a turnover and score. It is as simple as that. Kenaifan Spurs ini. Tetapi itu tak berlaku di Europa League. Mereka bertahan, mereka tidak ada ego untuk memainkan bola sepak mereka yang gagal mereka mainkan sepanjang 1 tahun lepas. Dan mereka juga cuba untuk menggunakan seberapa banyak dynamos yang mereka ada, seberapa banyak burners yang mereka ada untuk mencederakan pihak lawan dengan gol-gol jaringan-jaringan pantas mereka. Itu adalah konteks Spurs di dalam final. Tetapi having said all of that, Spurs masih lagi datang ke Bilbao semalam sebagai
bukan underdog tetapi 50-50. Walaupun ini semua dipersembahkan di Europa League pada tahun ini, tapi masih lagi is a 50-50 match before kick-off semalam, Kish. Dan apa yang berlaku dalam perlawanan is a very... Dia adalah satu performance, setup dan juga struktur yang seringkali kita tidak saksikan daripada Ange Postecoglou. Ange adalah jurulatih yang sangat idealistik. Dia sering dibandingkan dengan nama-nama seperti Bielsa, nama-nama seperti Gasperini, nama-nama seperti Zdenek Zeman dulu, even Roberto De Zerbi, which is mereka meminati corak bola sepak yang menyerang, pengambilan risiko yang tinggi, dan prinsip mereka adalah kalau kita bolos 1, kita skor 2. Kalau kita bolos 2, kita skor 3. We will outscore our opponents. Bola sepak adalah untuk menghiburkan peminat, dan untuk menghiburkan peminat kita perlu bermain secara menyerang. Itu prinsip secara asas. Tetapi di Europa League, seperti yang Hang katakan, seolah-olah ada penyedaran bahawa ini adalah peluang. Dan Ange sendiri mengatakan perkara ini dalam post-match interview semalam, yang mana dia merasakan bahawa ada sesuatu special yang boleh dilakukan di pentas Europa League untuk memberikan kegembiraan buat peminat-peminat Spurs. Jadi mereka mengambil approach yang berbeza. Dan approach tersebut cukup membantu mereka untuk membunuh segala asakan yang dilakukan oleh Manchester United. Jaringan pertama yang dihasilkan itu, what came at the perfect time, kerana selepas itu, untuk majoriti babak kedua, Spurs hanya beraksi secara bertahan. At one point, dia buat sub, dia keluar Brandon Johnson, dia bawa masuk Kevin Danso. Main defensive player for an attacking player very early on in the second half. Dan itu terus mengubah dan memastikan bahawa mereka beraksi dengan corak yang sangat defensif, and United had no answers untuk corak defensif tersebut. And it was very uncharacteristic. Ini adalah perkara yang orang selalu maki Ange Postecoglou, kata you are not pragmatic enough to win trophies. Aku ingat lagi Jamie Carragher tahun lepas ada cakap, if Ange wants to play the way he plays, he will not be there next season. You will not win trophies. Dan di saat dia ditekan, di saat dia melalui pressure yang cukup intens, Ange Postecoglou menunjukkan kebolehannya untuk menjadi sedikit pragmatis, dan pragmatism itu yang membantu Spurs bagi aku. Mari kita lihat setup Ange malam semalam. Ia dipenuhi oleh kesebelasan yang aku rasa sudah pun melewati tempoh musim 24-25 ni. At least 70% daripada kesebelasan utama semalam sama ada cedera ataupun tak available dalam keseluruhan musim Spurs yang akan berakhir ini. Tetapi semalam kita mula dengan Vicario. Ini adalah posisi yang sangat menghantui Spurs pada musim ini. Daripada Fraser Forster ke Thomas Kinski, semuanya dibawa masuk dan tidak ada satu pun yang boleh mencabar Vicario sebagai nombor 1 di sana. Ia dibantu oleh the back four. For a long time, Spurs terpaksa bergantung kepada pemain-pemain seperti Archie Gray, pemain-pemain seperti Jack Spence yang melalui, terutamanya di tahun 2025 ni, yang melalui perlawanan demi perlawanan bersama-sama dengan Spurs dan kekalahan demi kekalahan di Liga juga. Tetapi semalam Destiny Udogie kembali. Di sebelah kanan ada Pedro Porro, dan dua di tengah tu yang paling penting, Kish. Kapten pada malam semalam iaitu Christian Romero dan juga Mickey van der Ven yang melakukan satu tindakan menyelamat fantastik untuk menafikan cubaan Rasmus Højlund. Di tengah ini yang mencuri tumpuan aku. Ketiga-tiga Pape Matar, Yves Bissouma dan juga Rodrigo Bentancur. Bentancur semalam bermain sebagai centre back tambahan untuk pasukan Spurs. Dia tidak ada satu instance pun yang dia keluar untuk menyerang. Dia hanya kekal disiplin di tempat beliau sahaja. Ia mengingatkan saya kepada Bentancur yang digunakan oleh Allegri dulu di Juventus, yang tidak dibenarkan untuk roam dan hanya memainkan posisi nombor 6, role tersebut sahaja untuk break up the opponent. Di depan tidak ada Son Heung-min yang dalam beberapa minggu lepas ini, to be fair, memang tidak ada dalam skuad pun melalui proses kecederaan. Baru je recover. Walaupun minggu lepas beliau turun untuk Spurs di saingan Premier League. Tetapi the front three of Solanke di nombor 9, Brandon Johnson di sebelah kanan, dan di sebelah kiri semalam Richard Arlison.
yang memilih waktu yang tepat untuk membuktikan harga beliau lah dengan Spurs, kejuaraan pertama beliau dengan Spurs. Atas kertas, Kish, ini adalah skuad yang bukanlah skuad yang terbaik untuk mana-mana final Eropah, tetapi skuad yang kalau diassemble boleh melakukan sesuatu lah. Boleh cause an upset, boleh melakukan sesuatu, dan itulah yang mereka lakukan semalam. Aku tak nak talk about the game too much sebab aku rasa sesiapa yang menonton perlawanan, anda akan tahu how it went. First 20 minutes very intense, kedua-dua pasukan mengambil risiko. Kemudiannya ada satu fasa di mana United lebih settle down dan lebih memegang kawalan bola. 73% dari United. Nampak far more stable. Tetapi the goal changed the game. Sejurus selepas jaringan pertama itu dihasilkan, it became a chasing game state untuk Manchester United. Mereka harus mengejar, dan dalam situasi pengejaran yang dilakukan ini, Spurs ada luxury untuk duduk dengan deep, untuk set up deep block, untuk menyerap tekanan dan mendatangkan masalah melalui counter attacks. And eventually they held on and won the game. Aku nak sebut pasal makna di sebalik kejayaan ini. Put aside Spurs for a minute. Ange Postecoglou. Siapa yang ada akaun Twitter ataupun X, pergi search akaun klub South Melbourne, tengok mereka ada post satu video awal pagi tadi as a tribute to Ange Postecoglou. Perjalanan yang dilalui oleh Ange Postecoglou ni adalah sesuatu yang sangat-sangat special. Very special, very unlikely, penuh dengan cabaran, penuh dengan tekanan, penuh dengan pelbagai jenis hadangan. Tetapi dia telah mengharungi segala perkara tersebut dengan sangat cemerlang. Bear in mind, Ange Postecoglou dari segi reputasi, dia bukanlah pemain daripada Australia yang dah beraksi di Eropah as a player, dah cipta nama and then masuk management. Tak. Dia adalah anak kepada keluarga imigran daripada Greece, right? Yang migrate ke Australia pada ketika usianya hanya 5 tahun, dan kemudiannya dia menjadi pemain bola sepak bersama dengan South Melbourne, memenangi National Championship bersama dengan South Melbourne. Kemudiannya at one point dia terpaksa bersara awal kerana faktor kecederaan. Selepas bersara awal, dia mengemudi pasukan South Melbourne, went to Australia youth team. Dia dah melalui all the ups and downs di Australia. At one point pernah dicaci, dimaki di Australia. Kemudiannya dia kembali menang Piala Asia 2015 bersama Australia. 2018 dia bantu Australia layak ke Piala Dunia, tetapi ketika itu dia dikritik hebat, so dia resign selepas dia bantu Australia layak ke Piala Dunia. On the merit of principles, kan. Kemudiannya integrity. Dia pergi ke Jepun, dia menang J-League bersama dengan Yokohama F Marinos. After that he goes to Celtic, goes to Europe di Celtic, menang dekat sana. all sorts of things kat situ. Kemudiannya datang ke liga paling besar di dunia bersama dengan kelab yang orang dah katakan kelab ni dah bertahun-tahun tak menang apa-apa. Ada badi. Dan Ange Postecoglou pandang British press yang sangat notorious. Dia pandang British press yang dia cakap, usually I win things in my second season. Dan dia betul-betul memenangi piala tersebut in his second season. I mean, how? That is just incredible. Sangat luar biasa. Dan untuk melihat dia memeluk keluarga dia semalam, untuk melihat segala sorakan daripada komuniti-komuniti yang dah mengikuti perjalanan dia, bukan daripada Australia saja, daripada Greece dan juga sekarang daripada Asia. Semalam adalah malam yang secara tidak langsung sangat gemilang untuk bola sepak Asia. Son Heung-min, individu yang dah lama mengejar misi memenangi piala bersama Spurs, akhirnya memenangi piala. And Ange Postecoglou, a representative of Asian football, yang sebelum ini pernah melatih pasukan di Asia, yang telah membuka pintu untuk jurulatih-jurulatih daripada bola sepak Asia. Dia berjaya membantu Tottenham Hotspur mengecapi sejenis kejayaan yang sebelum ini tidak dirasai. Walaupun saya masih lagi belum nampak daripada akaun rasmi AFC sebarang ucapan tahniah terhadap Son dan juga Ange, tapi kita akan kita berikan tahniah. Kita ucapkan tahniah. Ucapkan tahniah tersebut kepada Incredible.
Kita nak berehat dulu seketika, Kis, dan sekembalinya nanti kita nak berbicara tentang pasukan yang kalah pada malam semalam. Baiklah, kita berehat sebentar, jangan ke mana-mana. Selamat kembali ke Bola Itu Live. Faiz, baiklah, kita dah berbicara tentang Spurs. Let's talk about United. Kekalahan yang meletakkan United dalam satu situasi yang sangat sukar. Aku just set the context sedikit. Again, aku rasa dah very little point untuk kita nak membicarakan perlawanan secara mendalam tanpa memahami konteks. Konteks ni sangat penting. The reason kenapa perlawanan final ini bagi aku menjadi satu perlawanan yang cukup penting buat trajektori Man United. Mereka pada ketika ini sedang melalui satu fasa transition. Aku tahu kita dah guna perkataan transition ni dengan Man United ni dah hampir 10 tahun dah, 15 tahun dah. Selalu dipakai. Tetapi realitinya, it is a form of transition. Kerana ada struktur pemilikan yang baru, struktur bola sepak yang baru. Mereka juga melakukan perubahan berskala besar bersama dengan staff. Banyak staff dilepaskan. Pemain juga jangan lupa. Pemain juga sedang berlaku dalam proses berlaku. Pembinaan stadium baru bakal berlaku juga. So there's a lot of changes. This is a bab kata lagu Bob Dylan, the times they are changing. And untuk Manchester United. Dalam fasa perubahan ini, antara perkara yang paling penting adalah untuk memastikan bahawa in the midst of all that changes, there have to be some stable things. Some stable things. Mungkin dari segi bola sepak, tetapi yang lebih penting, kewangan. Perlawanan final ini dilihat sebagai satu perlawanan yang besar. Bukan, kalau hang tengok Ruben Amorim and a lot of the players before the game dah duk cakap, oh, if we win the Europa League, it is not enough. Kita kena kejar benda yang lebih besar. Jadi mereka memandang Europa League ini as a means to an end. End dia adalah untuk ke Champions League, untuk mengejar perkara-perkara yang lebih besar. Tetapi end dia adalah juga financial reward yang hang dapat. Kalau menang Europa League, hang dapat sekitar 40 juta euro kalau tak silap aku. Dan kalau hang layak pi Champions League musim depan, dan assuming United hanya main league stage sahaja, tak main knockout stage, hanya league stage, 8 perlawanan dan tersingkir. 8 perlawanan itu sahaja pun akan menjanjikan Man United a minimum of 60 million euros. Total 100 million euros. Jadi perlawanan semalam itu atau awal pagi tadi itu adalah perlawanan yang bernilai 100 juta euro untuk Manchester United. 100 juta euro di saat kelab sudah stabil mungkin doesn't matter much. But at a time yang mana kelab sedang melakukan banyak cost cutting measures, 100 juta itu membawa nilai dan makna yang cukup besar. Dan sekarang Faiz, realitinya di sebalik perubahan dan transition yang sedang dilalui oleh Manchester United, mereka dah kehilangan 40 juta malam semalam dan 60 juta guaranteed daripada Champions League musim ke depan. Where do Manchester United go from here? Bukan itu saja. Harus diingat daripada pasukan yang saban tahun bermain 55 ke 60 perlawanan, Manchester United hanya akan ada prospek untuk bermain sekitar 40 ke 45 perlawanan saja. Kalau mereka layak lebih jauh di Carabao Cup ataupun di FA Cup, mungkinlah mencapai sedikitlah 50 perlawanan, tapi tak lebih daripada itu. Dan untuk pengurangan match day untuk pasukan sebesar Manchester United ni, impact dia sangat besar. Especially at the time yang mana kewangan klub tengah tak stabil. Lagi satu, dengan ketiadaan injection 100 juta euro dana tersebut, ia juga akan memberikan kesan kepada PSR. Ia akan juga akan memberikan kesan kepada financial fair play Manchester United, di mana mereka akan bergelut untuk membeli pemain kerana kedudukan keuangan yang tidak stabil. Dia tak boleh balance the books lah untuk Manchester United. Short and sweet Faiz. Dalam konteks perlawanan awal pagi tadi, where did it go wrong for Manchester United? Untuk sedikit konteks, ini adalah pasukan United yang musim ini di Eropah tidak tewas satu perlawanan langsung. Mereka sebelum ini berdepan dengan Athletic Bilbao di stadium yang sama, San Mamés. Bilbao tempat keempat La Liga, rekod defensif terbaik di La Liga, bolos 26 gol saja, tetapi menentang Manchester United bolos 7 gol dalam 2 perlawanan secara aggregate. But last night, it was a different Manchester United. Where did it go wrong for United? Okey, kalau Manchester United sepanjang musim
beberapa kritikan terbesar yang mereka terima, satu adalah gaya permainan. Mereka seolah-olah tidak tahu pelan yang kukuh untuk mereka execute sepanjang perlawanan, setiap perlawanan. Nombor dua, yang paling banyak sekali United terima adalah kelemahan fizikal, di mana pemain-pemain mereka dilihat substandard in comparison to pemain-pemain lain atau pemain-pemain daripada pasukan-pasukan lain di Premier League. Mereka tidak ada tenacity, mereka tidak ada physicality untuk bersaing. Nombor tiga adalah quality pemain, quality on the ball, quality off the ball. Ini adalah beberapa perkara. Aku bariskan tiga ni yang paling banyak kita dengar kritikan mengenai Manchester United. Tetapi semalam, Kish, berbeza. Pada pandangan aku semalam, Manchester United mencipta peluang yang cukup, walaupun tidak cukup kualiti dia, tetapi daripada segi kuantiti cukup. Manchester United tidak menyudahkan peluang-peluang tersebut. And to be fair, the last two Premier League games pun Manchester United tak skor langsung. Jadi mereka leading up to this game dah bermain 180 minit perlawanan, United tak skor sama sekali. Dengan kali terakhir mereka menjaringkan gol mungkin perlawanan menentang Brentford dulu kan mereka main semi-final dulu. Anyway, mereka dah tak skor lama dan they didn't look like scoring yesterday. Whenever they do, bila mana ada peluang, kelihatan sangat ketara yang Manchester United tidak ada kualiti yang cukup untuk melakukan perkara tersebut. We will get to Ruben Amorim in a bit. Kita akan borak pasal Amorim in just a bit. Tetapi aku setuju dengan Hang. Satu benda yang ketara tentang pasukan Manchester United ini adalah ketiadaan high volume goal scorers. Kita ada low volume goal scorers. Pemain-pemain yang boleh menjaringkan mungkin a goal every now and then. Pemain-pemain yang pada ketika ini memiliki tahap keyakinan yang terlalu rendah, yang boleh kita sifatkan sebagai mereka betul-betul feeling the burden on their shoulders. Contoh yang simple, Rasmus Højlund. Rasmus Højlund musim lepas dengan Rasmus Højlund musim ini ibarat langit dan bumi. Completely different players. Hang tak percaya, siapa-siapa tak percaya, pergi je tengok perlawanan-perlawanan musim lepas. Pergi je tengok extended highlights Rasmus Højlund in the games against Bayern Munich dekat Champions League. He was a completely different player, right? So, ini adalah pasukan yang di saat ini tidak memiliki genuine goal scoring threat di bahagian hadapan. Dan itu membunuh. Itu sedikit sebanyak membunuh segala aspirasi. Semalam, awal pagi tadi, the only goal threat at any point was coming from Ahmad. Right? Bruno pun not as much sebab Bruno terpaksa main deeper bersama dengan Casemiro. Mason Mount didn't offer a goal threat. Rasmus Højlund, no goal threat. Garnacho bila dibawa masuk, ada sedikit goal threat. Besides that, kita hanya mengharapkan Harry Maguire sekali dua ada header, Casemiro ada satu acrobatic attempt, satu header, Luke Shaw ada one header in injury. That's about it. There was no goal threat at all. Tidak ada sebarang goal threat di bahagian hadapan. Satu ayat yang paling kerap kita dengar dalam bola sepak dunia adalah attack wins you games and defense wins you cups, wins you championship cups ataupun leagues lah, kan? Tapi untuk semalam memang apa yang diperlukan oleh Manchester United hanyalah to win the game. Dan to win the game, especially dalam perlawanan knockout ataupun perlawanan final macam ni, di mana ada one off game ni, very difficult. A scoring threat has to be there. Tak kisahlah dia datang in the form of 34-year-old Edinson Cavani ke, dia datang in the form of 37-year-old Cristiano Ronaldo ke, tetapi a genuine goal threat must be there. Must be there. Ini adalah salah satu sebab kenapa semalam aku sedikit kurang bersetuju dengan apa yang dilakukan oleh Ruben Amorim. We will talk about Amorim more. Tetapi benda yang aku tak bersetuju adalah keputusan dia untuk bermain dengan Bruno and Casemiro as the two midfielders. And Ahmad as the number 10. Ahmad this season kita dah nampak banyak kali dia thrive as the wing back because dia ada ruang untuk melakukan dribbling. Bila dia number 10, semalam berapa kali dia menerima bola dalam situasi dah ada dua, sometimes even 3 players within 3 or 4 steps away from him. Bissouma dengan Udogie dah sentiasa akan ada dengan dia. Zero space untuk dia lakukan apa-apa. And that's when Ahmad cannot thrive. Dan bagi aku, when Bruno is deeper, hang remove dia punya goal threat. Memang dia hard worker, memang dia boleh adapt, memang dia boleh do a job there.
tapi hang remove dia punya goal threat. Dan as much as Ugarte had a terrible game recently, dan as much as Ugarte kadang-kadang struggle bila dia dapat bola, in possession dia struggle, tetapi dia punya feistiness of the ball itu adalah aset yang kadang-kadang kita tak boleh ukur. Dia membawa sejenis intensity ke bahagian tengah tersebut. So, setup itu saja. And that's why kadang-kadang hang nampak Casemiro was just exposed as the lone defensive midfielder. Dan strategi Spurs most of the time hang tahu buat apa? Drive the ball down the wings, cross it into the box, and hang akan ada a couple atau satu box crashing midfielder yang tidak menghadapi apa-apa tekanan langsung di bahagian tengah. Tak ada burden. Tak ada burden. Kerana dia hanya perlu melepasi Casemiro alone. No one is pressuring him, no one is pressing him. No one. Box crashing midfielder, cuba untuk melakukan connection. Cuba untuk melakukan attempt dari luar ataupun di dalam kotak penalti. That was the constant attempt daripada pasukan Spurs. So di situ yang aku rasa apa yang lagi confusing substitution. Second half of the game, di saat Spurs dah bermain dengan struktur yang sangat defensif itu, bahawa kita masih kekal dengan Bruno playing deeper. Di saat itu, I would push Bruno further up. Bring in someone else. Bring in someone else di bahagian tengah. Right? Was Eriksen on the bench malam? I'm not too sure. Biar aku double check. Because if Eriksen was on the bench malam, then Eriksen would have been perfect untuk game state yang mana pasukan dah bermain secara bertahan. Hang memerlukan karakter-karakter untuk sort of just unlock kan. Dengan bola-bola yang berkualiti. Quality final ball. Yes, Eriksen was on the bench. Eriksen was there. Kobe Maino terlalu lambat sehingga dia masuk. 88. Minit ke 88. So it's these things yang aku... Okey, ada banyak teori lah. Tapi kalau aku buatkan sedikit analisa kasar, kenapa Ruben Amorim abandon pasukan yang sudah pun memenangkan beliau banyak knockout games sehingga sampai ke final ini, adalah kerana mungkin dalam pandangan beliau, beliau meletakkan ketepikan seketika kenyataan bahawa ini adalah Europa League final dan meletakkan di situ bahawa ini adalah pasukan Premier League yang mereka jumpa. Dalam 26 perlawanan, harus diingat di Liga, Amorim hanya menang 6. Pada aku, kalau ada waktu untuk dia bariskan semula pasukan yang sudah pun menang di Bilbao, menang di Sociedad sebelum ini adalah masa dia. Bukan lagi pasukan yang cuba untuk memenangi satu perlawanan di Premier League tapi gagal, seperti minggu-minggu lalu. Ketika perlawanan bermula semalam, aku dah cakap dengan Hang, kita menonton bersama-sama, aku dah cakap dengan Hang, Amorim mesti sangat-sangat menyukai Mount dan juga Luke Shaw. Kerana walaupun mereka tidak bermain dalam 90% perlawanan musim ini, mereka memulakan perlawanan yang paling penting iaitu final. Ternyata itu memakan diri. Itu sangat-sangat memakan diri. Ini bukannya revisionism. Revisionism di mana, dah kalah kita boleh cakap macam ni. Tak. Tetapi untuk meletakkan Mount dan bukannya Bruno di situ, dan meletakkan Bruno di tempat di mana Ugarte sepatutnya berada di sana, dan meletakkan, aku tak kisah, mungkin Victor Lindelof, mungkin Aiden Haven ataupun siapa, tetapi Luke Shaw dengan hanya kurang daripada 5 perlawanan kompetitif sebelum berada di final, ini membuka peluang kepada kritikan untuk datang kepada beliau. Luke Shaw tu extra merisaukan untuk aku, hang tahu kenapa? Sebab Dogu is still learning. You need someone a bit more experience. Bukan experience, Luke Shaw is experience, tapi you need someone a bit more seasoned untuk musim ini. Yang dah bermain lebih banyak, yang dah lebih sebati dengan corak permainan Amorim kan, untuk give him a bit of guidance down that flank. Sebab let's be real, Dogu also exposed a few times semalam. Soalan yang berat aku nak tanya, Faiz. Soalan yang berat. Soalan yang harus ditanya. Kemana hala tuju Ruben Amorim selepas ini? Where do we go? Kerana para penyokong sekarang ini terbahagi kepada dua. Ada yang berpendapat bahawa he needs to stay. Atau nampak seperti dia akan kekal, we don't know, but dia harus diberikan masa dan dia harus
diberikan sokongan dalam transfer window untuk dia melakukan perubahan pada musim yang akan datang ini. Dan ramai mengatakan bahawa fresh reset, tak ada Europe, tak ada apa, memberikan ruang untuk United rebuild balik. Ada juga faction of the fans yang mengatakan bahawa no, we have seen enough. This record is unacceptable. We have seen enough. We have not seen any ideas yang tangible. Banyak naivety dan Ruben Amorim has to go. Walaupun pandangan penyokong ni kadang-kadang macam black and white, tapi realitinya bola sepak is not always black and white. Tapi hang leaning towards mana pada ketika ini? Di ketika ini kalau ada sesiapa yang needs to go, it's the Glazers lah. Itu memang clear as day. Tetapi pada aku, terima kasih atas soalan tersebut, izinkan saya jawab. I'm leaning towards Ruben Amorim staying dan juga aku dah dengar baru-baru ni cuba untuk revise balik di mana di tahun 1991 United layak ke cup final juga. Dalam satu musim domestik yang sangat mengecewakan untuk Alex Ferguson pada ketika itu. Satu United Kingdom, caci dan maki Alex Ferguson. Dan beliau memenangi cup tersebut dan 2 tahun selepas itu di tahun 93 itu adalah Premier League pertama untuk Manchester United. Semalam could have been a perfect chance for Amorim to do the same. Menang satu cup final dan mungkin 1-2 musim selepas ini menguatkan pasukan untuk mencabar kejuaraan Liga. Tetapi itu tak terjadi. Adakah kita perlu ataupun Manchester United perlu untuk menukar jurulatih dia? Berapa banyak jurulatih lagi anda nak bawa ke Manchester United? For once, stop siding dengan players, stop siding dengan higher management, higher ups. Just trust the head coach dengan staff dia. Dan aku rasa ada masa lagi untuk Amorim dan my general thoughts adalah Ineos akan tetap bersabar dan cuba untuk memberikan dia masa. Musim depan beliau hanya akan bermain 1 perlawanan seminggu. Di situ kita akan lihat kalau permainan Manchester United daripada segi kualiti ada perubahan dan juga daripada segi result tiada perubahan, then we'll sit here in the 5th season of Bola Itu Live dan kita akan revise semula. I'm leaning towards the same conclusion juga. Aku at this point Faiz, aku takkan persoalkan ataupun persalahkan mana-mana penyokong Manchester United yang tak yakin dengan Amorim. I will never. Sekarang ni semua pendapat pun betul, memang boleh diterima. Because boleh diterima. Whatever United lalui musim ini memang unacceptable, tak boleh diterima. Memang tak wajar diterima. Standards jatuh secara mendadak, pasukan menghabiskan tangga liga dengan rekod terburuk dalam sejarah, masuk at one point seolah-olah meletakkan all eggs in one basket, target Europa League, but then you don't get the job done. And then the basket got run over by a lorry. Steamroll by Spurs of all teams. So this is not. Ini adalah musim yang sangat-sangat unacceptable dan mana-mana penyokong United yang tidak berpuas hati dengan Ruben Amorim ataupun berpendapat bahawa dia seharusnya bertanggungjawab untuk majoriti rekod buruk ini, aku completely faham. Tapi at the same time, aku also sedar bahawa, ini pandangan aku, bahawa dalam bola sepak ini, kadang-kadang kita tak tahu external situation. Ruben Amorim masuk ke Man United dalam situasi di mana kelab sedang melalui pelbagai jenis perubahan. Not making any excuse for him, not making any excuse. But sometimes, untuk hang betul-betul menilai seorang jurulatih, you need to afford a bit more of a time. A bit more of a time, a bit more of a space to melakukan squad revamp, and then we judge back. Kalau 6 months from now, kalau bulan Disember Faiz, United berada di kedudukan 13, 14, 15, 16, then perhaps we will revise our opinion. Perhaps then it is time for Ruben to go. Tapi kalau sekarang we do this Ruben go again now, then 6 months down the road another hire, and then kalau United 13, 14 lagi, then what? We press the button again. So I'm leaning towards what you're feeling. Ruben has to be responsible for a lot of the bad things yang happen this season. Tapi pada waktu yang sama, aku masih lagi tidak berpendapat bahawa sudah sampai masa untuk menekan butang panik. Ataupun not panic button, because we are panicking, untuk menekan butang sack the manager. Kita harus tunggu dan lihat. Kesimpulannya, takziah untuk peminat-peminat Manchester United. Salam takziah. Jangan lupa makan. Yes.
Jangan lupa detox daripada social media. Ambil sebanyak masa dan ruang yang anda perlukan. Tahniah kepada Ange, Son, Spurs dan semua. Tahniah, incredible achievement. Incredible achievement. Kita akan round up ke semua perkara yang berlaku dalam bola sepak Eropah dalam episod yang akan datang ini. Buat masa sekarang kita nak berehat sebentar sekali lagi. Jangan ke mana-mana. Selepas ini kita nak sentuh sedikit tentang Dion Cools dan juga rumah ke Jepun. Saya dah lega dah, Kish. Dah lepas dah. Dah keluarkan. Part yang paling sukar. Part yang berat dah keluarkan. Minta maaf kerana episod hari ini banyak yang kita borak pasal Spurs dan Manchester United sahaja. Dengar macam curhat tadi, tapi bukan. Itu analisa tersebut. Pandangan. Pandangan. Sekarang, very quickly, before we wrap up today's show, aku nak tanya hang sedikit tentang satu rumah perpindahan yang sedang hangat. Rumah yang mengaitkan Dion Cools dan juga perpindahannya ke Cerezo Osaka di Jepun. Sedikit konteks, Dion Cools pada ketika ini ada baki 1 tahun lagi kontrak bersama dengan Buriram, tapi dia memang dah pernah cakap banyak kali bahawa aspirasi dia adalah untuk beraksi di Korea dan Jepun, dan nampak seperti Buriram juga bersedia untuk melepaskannya ke Cerezo sekiranya tawaran itu betul. Dan berdasarkan rumor daripada Thailand pada ketika ini, it seems like he might be going there. What do you think? Kalau terjadi, benar-benar terjadi, ini adalah satu berita yang sangat-sangat boleh diraikan oleh peminat-peminat Harimau Melaya. Kerana Kapten Harimau Melaya sekarang ini akan beraksi di J1 kalau ia benar-benar terjadi. Over the years, Kish, kita ada lihat satu pergerakan daripada Asia Tenggara ke Jepun, di mana ramai pemain yang involved dengan pergerakan ini. Kita ada yang paling dua yang berprofil paling tinggi adalah Tiraton dan juga Chanatip. Tiraton Bunmatan dan juga Chanatip Songkrasin. Dua pemain paling berpengalaman di skuad Thailand, disusuli oleh Ikanit Panya. Ada juga di situ Tirasi Dangda pada satu ketika bersama dengan Shimizu Espals. Supacok di Consadole Sapporo J2. Ada beberapa lagi. Tirasil semusim. Pratama Arhan semusim di Tokyo Verde walaupun tidak bermain, tetapi ada di sana. Titipan bersama dengan Oija Ardia. Apa nama? Aku tak tahu macam mana nak sebut. Armia. Bukan. Oita Trinita. Oita Trinita. Titipan berada di sana pada sebelum ini. Tetapi untuk seorang pemain yang pada baru-baru ini di knockout round of Asian Champions League menjadi kapten kepada pasukan beliau dengan ketiadaan beberapa pemain penting di Buriram, ini adalah satu berita yang baik. Sekarang ni Sandy Walsh pun ada kat sana, aku tak silap aku, Yokohama. Yokohama F Marinos, wakil daripada Indonesia. Justin Hoopner pernah ke situ juga, tapi tak dapat game time. Daripada segi kualiti, Kish, daripada segi kualiti, ini adalah memang kualiti Dion Cools. Over the years kita dah nampak kualiti Dion Cools memang di atas rata-rata ketika bermain dengan rakan-rakan pasukan kebangsaan dia. Tapi ini adalah level yang tepat untuk beliau, dan aku rasa di umur 28-29 ketika ini. Beliau masih lagi ada 3 to 4 This is the peak lah. This is the peak. Untuk beliau buktikan, dan J1 adalah tempat terbaik untuk beliau buktikan di Asia. Tak boleh dinafikan kualiti Dion Cools even bila aku tengok Asian Champions League games kan. Tengok yang lawan JDT. Yes, he was miles above everyone else. Dia pemain yang sangat-sangat bukan saja efisien tetapi seronok untuk kita tonton dengan mata kasar. Pergerakan dia, timing larian dia, operation dia as a wingback. Quality of decision making. Yes, quality of decision making, quality of delivery, technical ability dia. Kesemua perkara tersebut meletakkan dia bagi aku di taraf yang better than Buriram, better than Thai League. With all due respect, Thai League adalah liga yang sangat, sebab itulah dia pemain kesayangan Newin. Correct. Thai League adalah liga yang sangat-sangat bagus and technical. But I think Dion has what it takes to belong in the J-League at a bigger league. Bukan sekadar memenuhi kontrak, tetapi sebagai starter mungkin juga boleh berada di sana. Aku nak check siapa lagi yang ada di Cerezo sebelum kita Shinji Kagawa. Oh yes, Shinji Kagawa. Bayangkan kapten Malaysia bergandingan bersama-sama dengan bekas pemenang Premier League. Penjaring hat-trick menentang Norwich City di bawah era Sir Alex Ferguson. Sekejap, aku tengah tengok pemain squad dia. Asia pertama yang merekodkan hat-trick di Shinji Premier League. Kagawa, Shunta Tanaka, Thiago Andrade. Oh, power. Oh, dia dah ada seorang lagi pemain Thailand, Cerezo.
mereka ada daripada biji patum on loan, Jaron Sak Wongon. Tapi dia on loan, tak tahu season depan sambung ke tak lah. But yeah, I'm excited. Hopefully it happens. Hopefully it happens. Kalau happen, mungkin kita pula terpaksa ke Osaka. Untuk buat bola itu live istimewa bersama Kapten Malaysia, Kish. Astro Malaysia. Bos. Dan juga anda semua yang sedang menonton, kalau mahu kami ke Osaka, sila berikan sokongan moral kepada kami semua. Mungkinlah. We don't know if we can make it happen, hopefully. But for now, kita ucapkan selamat maju jaya kepada Dion. Kita harap perpindahan ke Cerezo Osaka itu menjadi dalam minggu-minggu yang akan datang. Baiklah, peringatan bahawa bola itu live bukan sekadar di Astro Arena 802. Korang boleh layan di Astro Go, di Suka, boleh dengar secara audio podcast di Spotify, di Apple Podcast dan juga di aplikasi Shock. Sedutan menarik juga ada di YouTube Astro Arena. Episod yang panjang, banyak yang kita borak hari ini. Terima kasih kepada semua yang menonton. Kita akan melalui satu perjalanan yang cukup special dalam beberapa hari lepas. Perhatikan media sosial kami berdua dan juga Astro Arena untuk maklumat yang lebih lanjut. We will update you next week. Terima kasih kerana menonton. Jumpa anda minggu depan.